Galaxy Tosca. Halus, mewah. Perhiasan mewah daripada Raymond Weil. Raymond Weil, daya kreatif masa. Masa dari Raymond Weil. Buletin utama 7 Mac. Rakyat Malaysia dikenal pasti terbabit dalam kempen anti kayu balak tropika di Jepun. Sekolah latihan penerbangan mampu menjadi satu lagi sumber pembangunan ekonomi negara. 12 rakyat Malaysia dikenal pasti terbabit dalam kempen anti kayu balak tropika di Jepun. Kegiatan kumpulan itu mengakibatkan Tokyo mengurangkan sepertiga import kayu tropikanya. Sasaran kumpulan itu yang bergabung dengan pihak tertentu di Jepun ialah industri kayu balak Sarawak. Menteri Sains, Teknologi dan Alam Sekitar Encik Loh Hinding berkata, Kuala Lumpur, Tokyo dan Kerajaan Sarawak sedang bekerjasama bagi menangkis tohmahan kumpulan itu. Sekolah latihan penerbangan mampu menjadi satu lagi sumber pembangunan ekonomi negara. Bagaimanapun, Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Mahathir Mohamad mengingatkan sekolah seperti itu jangan mengenakan bayaran terlalu tinggi kerana kelebihan yang ada pada mereka hanyalah kos yang murah. Dengan itu, sekian buletin utama. Dan selamat sejahtera. Tosca, halus, mewah. Perhiasan mewah daripada Raymond Weil. Raymond Weil, daya kreatif masa. Masa dari Raymond Weil. Salam sejahtera, saya Suhaimi Sulaiman. Saya Christine Lim. Buletin utama Ahad 7 Mac. Dewan Rakyat akan bermesyuarat esok dan lusa bagi menimbang semula rang Undang-Undang Tindaan Perlembagaan 1993. Dan UMNO Melaka akan berunding dengan semua pihak bagi menentukan status Bumiputera keturunan Portugis.
berita sepenuhnya. Langkah menghadkan kekebalan raja memasuki proses perundangan terakhir esok apabila rang undang-undang perlembagaan pindaan 1993 dibentang di Dewan Rakyat. Perdana Menteri akan membentangkan rang undang-undang itu kira-kira pukul 2:30 petang. Dan selepas ia dibentang, dibahas dan diluluskan semula di Dewan Rakyat esok dan lusa dan di Dewan Negara pada hari Rabu, ia akan tetap menjadi undang-undang 30 hari selepas tarikh kelulusan Parlimen dengan atau tanpa perkenan Yang di-Pertuan Agong. Tanda-tanda menunjukkan rang undang-undang itu akan menerima sokongan majoriti lebih 2/3 berdasarkan keanggotaan Barisan Nasional di Parlimen dan kehadiran wakil bebas yang menyokong rang itu pada persidangan khas Januari lalu. Dan kali ini DAP telah menyatakan sokongan mereka. PAS juga akan hadir esok bagi menyaksikan Semangat 46 sebagai parti tunggal yang ketinggalan dalam proses mencipta sejarah tanah air. Sejarawan Profesor Kuki Kim menyatakan kesanggupannya membantu UMNO dalam menentukan sama ada rakyat Malaysia keturunan Portugis di negara ini bumi putera atau tidak. Sementara itu, UMNO Melaka mengadakan rundingan dengan pelbagai pihak bagi menentukan status masyarakat Portugis. Difahamkan rundingan itu akan diadakan secepat mungkin berikutan keputusan Majlis Tertinggi UMNO semalam. Status bumi putera penting bagi membuka laluan masyarakat Portugis Melaka untuk menyertai UMNO. Dengan itu, sekian buletin utama. Untuk berita terkini, pastikan anda bersama TV3 pukul 12 malam nanti. Sedih-sedihkan, salam siaran selalu daripada saya, Christine. Dan saya, Suhaimi Sulaiman. Selamat malam. Terima kasih memilih kami waktu ini. Saya Kevin Mape dan rakan penyampai. Saya Suzila Ida Yaakob. Teruskan bersama kami sejam dalam buletin utama. Kebetulan orang itu ustaz. Tapi kuliahnya politik. Yang dilarang oleh Sultan dan Majlis Ulama itu kuliah politik. Oleh orang-orang politik. Masjid Surau bukan medan suburkan politik kepatihan. Tan Sri Abdul Hadi Awang diberitahu. Tiga maut, dua bot bertembung di perairan Lumut. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengingatkan Tan Sri Abdul Hadi Awang supaya tidak mengeluarkan kenyataan menyinggung kedudukan Raja-Raja Melayu. Semalam timbalan pengerusi PN itu mendakwa sistem demokrasi negara membolehkan parti berkenaan merancang menumbangkan kerajaan sedia ada tanpa melalui pilihan raya umum. Ahli Parlimen Marang itu turut mendakwa titah Yang di-Pertuan Agong mahukan ahli politik mengutamakan kestabilan tidak boleh dijadikan kata putus. Sementara itu, Setiausaha Agong DAP Anthony Luke menyifatkan kenyataan Tan Sri Abdul Hadi bahawa PN sedang berusaha untuk menumbangkan kerajaan perpaduan sebagai tidak bertanggungjawab. Dalam hal itu, tiada laluan istimewa atau pengecualian kepada penceramah yang berhasrat menyampaikan ceramah agama di Selangor meskipun mereka dalam kalangan individu berpengaruh, popular atau dikenali umum.
Pengerusi Majlis Agama Islam Selangor MAIS Tan Sri Abdul Aziz Muhammad Yusof berkata semua penceramah perlu melalui beberapa proses membabitkan ujian bertulis, temuduga, tapisan undang-undang sebelum dibawa ke jawatan kuasa tauliah Jabatan Agama Islam Selangor JAIS. Salam sejahtera, pasukan Johor Darul Ta'zim JDT dan rekod baru bola sepak negara bagai sudah tidak boleh lagi dipisahkan. Dan kali ini juara bertahan Liga Super itu menjadi pasukan pertama musim ini membelasah lawan dengan jaringan besar sehingga 7 gol. Mangsanya Negeri Sembilan FC yang terkapai-kapai dihukum dengan perbezaan jurang kualiti ketara dalam saingan musim 2023 sehingga dilabel pengendalinya K-Devon sebagai sebuah pasukan yang ketinggalan 10 tahun di belakang. Dan laporan itu tadi mengakhiri segmen sukan malam ini. Saya Fazil Muhammad Rais. Teruskan bersama Buletin Utama. Assalamualaikum dan salam hormat. Sekian Buletin Utama. Sebelum berpisah, saksikan inisiatif penggiat seni di Britain menghias sebuah rumah sampah dan menetap di dalamnya sebagai tanda membantah krisis sewa perumahan di negara itu. Dengan itu, salam hormat. Assalamualaikum dan selamat malam.